Hi guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Hari ni punya video kita nak buat video haul daripada kedai yang korang semua suka, iaitu kedai RM2. Tapi kali ni punya kedai RM2 bukan satu tapi dua campur. Kita beli ada daripada Miniso, ada daripada Eco Shop. Okay, nanti kita akan mention dekat setiap produk tu, okay? So without further ado, let's move on to the video. Jangan lupa untuk like and subscribe, okay? Okay, barang pertama yang kita beli ni daripada Miniso ialah ni globe. Okay, ni harga dia RM2.10 je guys. Yang macam ni, ni globe ni, okay, tak ada apa yang special pun dengan globe ni. Globe macam biasa je kan, orang letak apa, mana dia punya ni, orang letak atas meja study biasanya, ataupun orang hias dekat rak-rak buku kan, apa semua kan. So kita beli ni saja je sebab kita bukannya nak sangat tengok globe yang biasa-biasa dia ni kan. Jadi kita nak buat DIY guna globe ni. So korang please stay tune, kita akan buat dalam video berasingan mungkin, tapi bukan dalam waktu terdekat. Dah kemik dah dia punya globe ni, korang nampak tak? Okay, mungkin sebab kotak dia tak berapa keras ke apa kan. Takpelah, kita boleh cover. So dia macam ni. Kita plan ni nak letak atas rak kita punya rak belakang tu. Tapi lepas dia punya DIY lah, sebab sekarang ni macam biasa-biasa je kan, tak ada special pun. Harga dia pun RM2.10 je guys. Okay, ni ialah first item yang kita beli daripada Miniso. Okay, next ialah barang perhiasan rumah juga, iaitu rak kayu ni. Ni daripada Eco Shop, tengok ni. Ada tag lagi, kita tak buka lagi ni, ha ni. Dia punya simple rak. Lepas tu dia ada penyangkut tau kat sini. Nampak tak? Penyangkut ni, so korang boleh sangkut dekat paku ke apa kan, untuk buat dia jadi macam rak yang sangkut dekat dinding. So dekat dalam ni korang boleh letak apa-apa, macam-macam. Korang boleh letak lilin korang ke, korang boleh letak barang-barang perhiasan yang kecil-kecil. Atas ni pula barang perhiasan besar. Okay, so macam sangat berbaloi lah untuk RM2.10. So kita beli dua guys, dua. So kita plan nak letak macam ni, ha, macam ni. So korang ada banyak sikit lah storage-nya. And kita nak buat DIY juga sebab kita tak macam warna kayu ni cantik, cantik je. Tapi kita nak warna dia lagi menarik, mungkin kita akan buat warna hitam ke, warna putih ke. Okay, let's see. Kita stay tu nanti lah, okay. Okay, next item yang kita beli daripada Eco Shop juga ialah, ya Allah guys, hari tu kita ada buat organizer yang kayu-kayu juga kan. Tapi yang ni kita baru jumpa dekat Eco Shop Batu Berendam Melaka, ada hexagon ni. So kita nampak, kita terus beli. Bukan satu, tapi empat. Kita beli empat kan. Tiga, empat. Sebab hexagon macam ni, kalau korang hias dekat dinding, dia satu tak nampak lawa sangat tau. Satu dia macam nampak macam kosong kan, macam macam tak cantik lah. So korang kena gabung-gabungkan dia. Okay, kat sini kita beli empat. So kita macam korang gabung lah corak bentuk macam mana yang korang nak kan. Ha, macam ni ke, tambah lagi ke, betul kan. Ha, ikut kreativiti korang. So kat sini dia ada, umat kau letak lah, kita tunjuk satu je. So dekat belakang dia ada tempat penyangkut dah siap. Okay, ni tengok ni. Korang boleh sangkut dekat dinding korang, ataupun korang boleh pakai apa, double sided tape kalau dinding korang tak boleh paku ke, tak boleh drill ke apa kan. Ha, so yes. Ha, kita plan nak cat juga yang ni sebab dia sangat macam simple, simple. Dan nampak macam okay, sesuai lah harga dia RM2.10, tapi kita nak nampak dia lagi cantik, okay? Next item ialah, mungkin dah tak ada barang biasa rumah dah. So, ni kita beli barang DIY. Okay, next yang kita beli ialah, jajan, ni berus cat. Berus cat ni RM2.10, ada tiga. Ada yang lima pieces. Sekejap, post.
Tapi dia saiz yang berbeza. Yang macam ni kan semua besar kan. So kita memang guna yang besar je. Yang kecil kita guna. So kita pilih yang ni. Okay, next item DIY punya ialah daripada Eco Shop juga. Oh, baru tadi pun Eco Shop. Kita rasa daripada ni so tak banyak. Apa nanti kita bagi tahu, okey? Ialah ni berus, apa berus pula? Okey, ni ialah benang jahit daripada Nisu. Kat sini apa? Tag dia Nisu kuning. So dekat sini dia ada banyak gila apa benang, warna benang 3, 6, 9, 12, 15, 18. 18 warna. Okay, ada dua warna berbeza, ada oh, ada warna yang sama. Kat sini macam merah, macam purple ni, macam putih ni. So merah pun ada dua. So dia macam warna kuning, macam warna ni je yang satu pieces. So dekat sini dia ada juga set dengan gunting, button dengan pin, jarum satu, dua jarum dua. Okey, sangat berbaloi untuk RM2.10 sebab sekarang kan kita macam menjahit, so kita perlukan benda-benda macam ni. Okey. Next item iaitu daripada Miniso juga. Dan iaitu ni fabric pattern. Nampak tak? Dia ada banyak gila pattern kat sini. 1, 2, 3, 4. Ada 10 jenis kain berbeza. So kita nak buka, nak tengok macam mana kat dalam kan. Jadi kita beli benda ni, kita tak tahulah benda ni. Kita tak guna. Tapi tak apa, kita beli dulu. Okay, oh. Okay, saiz dia kecil je. Ni contoh satu. And dia boleh tampal guys. Dia macam ni buka. So korang boleh lekat je. Dia macam melekit melekit gam lah. Dia dah ada gam. So korang tampal je dekat mana yang korang nak tampal. Macam korang tampal dekat korang punya pencil case ke, korang punya calculator ke, semua boleh kat sini eh. Dia ada ni banyak corak. Corak dia pula yang moden-moden. So kita suka sebab tu kita beli. Warna turquoise ni cantik juga. Lepas tu warna biru, warna hitam, pink, biru muda. Okay, dengan warna hitam ni. Okay, warna dia semua lain-lain. Kita plan nak guna ni untuk kita punya next DIY. Okay, kalau korang kreatif kan, korang boleh tampal dekat bahagian dalam ni kan. Nampak cantik kan. So dia muat je, size dia ngam-ngam. Okay, so kita ada idea dah nak tampal dekat dalam ni. Nampak cantik korang punya extra ni. Okay, tu ialah barang yang ke-6 kot, tak silap. Okay, next item daripada Nisu juga, iaitu this one. Nampak ni, dia tulis kat sini kitchen laundry punya clips. Dia macam clip baju biasa je yang korang jemur baju ni. Tapi dia suai cantik je guys sebab dia macam bentuk riban. So kalau korang tak nak guna untuk sepit baju kat luar tu sebab dia agak mahal untuk RM2.10. So kita nak tampal, nak kepit macam langsir ke apa kan. So contoh kat sini kita ada langsir. Cantik kan? Tapi lighting pula. So macam banyak gila function dia juga. Korang boleh klik kertas, selain korang klip langsir, korang klip kertas pun boleh. Korang nak klip korang punya tuala ke apa kan. Semua boleh, okay? Tu ialah barang seterusnya. Okay, barang seterusnya daripada okay, ni ialah last barang. Barang kedua last ialah daripada Eco Shop, iaitu glue stick. Okay, ni glue stick yang biasa korang nampak tu. Tapi specialnya yang ni, dia ada glitter guys, tengok. Okay, glue stick yang ada glitter ni warna gold, yang ni warna silver. So kita grab dua-dua. Benda ni korang tak semestinya untuk gum something lah. Kalau yang macam cantik, macam glitter macam ni, korang boleh buat macam tulisan ke apa kan. Kita tak pernah try lagi. So ni first time kita beli glue stick yang ada glitter macam ni. Cantik gila guys. So ni dua. Kuih tu pula.
tak gatal hidung. So last item iaitu kan sekarang kita pakai mesin jahit. So yang ni kita tak tahulah ni barang DIY ke bukan. Ni barang keperluan rumah termasuk jugalah. So iaitu ni ialah mesin punya minyak kat sini. Super look. Dia kualiti punya Excel look lubricating super look. Okey, dia nak guna untuk mesin jahit pun boleh, untuk basikal pun boleh, motosikal, kereta, macam-macam. Korang punya mangga rumah tu pun kalau dah mula berkarat korang boleh letak minyak ni. Okey, tapi kita beli ni main function dia untuk mesin jahit lah. Okey. So, ya ni dia. Dan yang terakhir ialah barang rumah juga. Yang sebenarnya kita plan tak nak tunjuk pun, tapi sebab dah ada dalam plastik, so kita tunjuk je lah. Yang kita beli ni plastik sampah yang perisa lemon. So dia saiz dia 30 diameter dengan 280 high. Dia ada 25 pieces dekat dalam ni yang bau lemon. Okay, so rasanya korang semua dah tahu kot pasal plastik sampah ni sebab dia dah viral kan. So itu saja haul kita untuk kali ni. Kalau korang suka video macam ni, jangan lupa untuk like and subscribe. Okay, see you guys next time in my next video. Okay, bye bye.